Dalam perubatan Islam dia kena ada sanad. Apa sanad? Sanad itu adalah ijazah daripada guru yang mengajar kita. Ha, katakan kita belajar daripada guru ni. Kita kena ambil ijazah daripada dia. Yang dikatakan sanad tadi. Yang bersanad ni yang syaitan takut. Yang tak bersanad syaitan tak takut. Sebab syaitan apabila orang tu belajar tak ada guru eh, dia dia buat kerja tak ada guru, syaitan jadi guru dia. Apa nak jadi nak jadi apa? Tapi kalau orang tu ada guru dan orang tu pula ada guru, guru tu pula ada guru, guru ada guru, guru ada guru, yang ni dia panggil bersanad. Ha, sebab tu siapa yang serius lepas belajar ni semua boleh belajar, cuma nak ambil sanad dengan tidak. Ada orang belajar nak ambil tahu saja. Ada orang belajar nak ambil sanad, sekurang-kurangnya anak dia menangis tengah malam, cucu dia menangis tengah malam, dia boleh baca ayat yang dia belajar ni daripada guru dia ni untuk bantu anak cucu dia. Kalaupun dia tak bantu orang lain. Benda ni akan berlaku Seorang sekali dua kali mesti kena ha? Sama ada cucu menangis tengah malam Bini mengamuk tengah malam Sebagainya Itu boleh berlaku pada siapa saja Ini kita tak masuk pelajaran lagi ni Baru pengenalan Hari ni nak pergi pengenalan Pengenalan dulu Sebab orang nak kata perubatan Islam Perubatan Islam ah ha, Itu boleh ada perubatan Islam Senang je Asah As dia Tiga Ikhlas tadi yang saya sebut tadi Takut pada Allah Ikhlas Kemudian sentiasa merendah diri. Kita boleh jumpa orang sakit, kita tengok orang sakit tu. Jangan pula kita pergi. Oh, tepi tepi tepi. Jangan kacau, Saya boleh buat. Jangan jangan. Tunggu orang panggil kita. Tunggu orang panggil kita. Kalau dah mudarat sangat, orang lain semua tak pandai, semua tak kerti kita pergi tanya waris dia, minta maaf cik, siapa waris orang sakit ni? Saya. Minta izin, saya minta izin nak tolong-tolong tengok, kut-kut saya boleh tolong. Sifat rendah diri ada di situ tak? Ada. Ah, tu, jangan pergi-pergi. Ha ah, ni tepi-tepi. Tepi-tepi. Tengok, saya buat. Tu saya buat. Syaitan akan masuk dalam tubuh kita. Mungkin sembuh, tapi yang rosak diri dia. Berapa ramai orang yang mengamalkan ilmu perubatan binasa, rosak, hancur, tertipu, dinukilkan di dalam sejarah. Lepas tu kita rasa pergi nak berubat, ikhlas tu hilang. Ah dah, Beritahu saya tak sihat hari ni Minta maaf lah esok lah datang pula Basuh dosa balik Istighfar banyak-banyak Baik Di antara surah-surah yang kita gunakan dalam perubatan Islam Tak banyak Di antara surah-surah yang kita gunakan dalam perubatan Islam Al-Fatihah Di antara surahnya kita gunakan surah Fatihah Kemudian surah Al-Baqarah Kalau pun tak nak baca Ataupun tak nak hafal Kalau tak nak hafal tak apa Buka Quran baca Tapi leceh lah kalau orang duduk maung kita pergi ambil Quran buka, bawa nota letak situ Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Mata nak tengok orang sakit. Sebelah lagi nak tengok Quran. Ha, kalau dalam keadaan tersepit macam tu tak payah. Baca apa yang kita boleh baca. Masa tu kita yang boleh baca tak perlu tak perlu hafal lah. Memang kita dah hafal. Kita boleh baca apa? Fatihah. Gunakan Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Baca dengan rasa rendah diri, tawaduk. Jangan kalang kabut. Tak usah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Baca pun kalang kabut. Setan memang dia buat bagi kita jadi kalang kabut. Kita jadi kalang kabut dah habis. Okeylah tu. Kita baca dalam tenang bismillahirrahmanirrahim. Kalau dah kita pun kalang kabut, baca Fatihah pun tak boleh satu, menggigil kita pun, baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahman Bismillahirrahmanirrahim Ambil air tiup Masa tiup tu kita niat Ya Allah ya Tuhan ku Kau sembuhkanlah ni orang yang sakit ni ya Allah Seperti mana sediakanlah ya Allah Kau kasihanilah dia ya Allah ha, Masa kita tiup tu Sebab tu kaedah tiup kena belajar Kita bukan tiup main-main Kita tiup sehingga habis nafas Ambil air Baca Tiup Sampai habis nafas Masa tiup tu Pasal niat Bagi dia minum InsyaAllah Kalau tak boleh minum Kita renjiskan dia Renjis pun tak boleh Kita ambil air Kita minum Kita sembuh muka dia Banyak kaedah tu Kadang-kadang dia datang dalam bentuk ilham Orang dah mahir dia akan datang Dia akan datang kaedah tu Baik Surah Baqarah Ayat 1 hingga 5 Ayat 102 Nanti pelajaran akan datang Kita bagi beritahu lah guna dia di mana nanti ayat 163 hingga 164, ayat 255 hingga 257, ayat 285 hingga 286. Itu bagi surah Baqarah. Kemudian surah Ali Imran, ayat dia 18 hingga 19. Kemudian surah Al-A'raf, ayat 54 hingga 56. Kemudian surah Al-Mu'minun, ayat 115 hingga 118. Surah As-Saffat Ayat 1 hingga 10 Surah Al-Ahqaf, ayat 29 hingga 32 Surah Ar-Rahman, ayat 33 hingga 36 Surah Al-Hashr, ayat 21 hingga 24 Surah Al-Jin, ayat 1 hingga 9 Surah Al-Ikhlas, ayat 1 hingga 4 Surah Al-Falaq. Ayat 1 hingga 5 Surah An-Nas. Ayat 1 hingga 6 Surah Al-Zalzalah. Keseluruhan Surah Al-Zalzalah. Izazul zilatil ardu zilzalaha sampai habis. Kemudian ayat kursi. Ini ayat yang yang lazimlah yang selalu kita kenal. Surah Yunus ayat 81 hingga 82. Surah Al-A'raf ayat 118 hingga 122 Kemudian surah Tauhah ayat 69 Ini di antara surah-surah yang kita kalau pun uh, tak hafal kena baca selalu Kalau tak baca selalu, dengar selalu Biar ayat ini menyerap dalam tubuh kita Sebagai uh, orang yang nak mendalami, mempelajari ilmu perubatan Islam ini Ini di antara ayat-ayat yang kita gunakan untuk dijadikan sebagai uh, wasilah perantaraan antara kita dengan orang sakit ni dia. Kadang-kadang kita tak pernah pakai pun ayat-ayat ni. Pakai Fatihah ya. Kadang-kadang kita baca bismillah aja. Ha, tengok keadaan. Yang mustahaknya sebenarnya lepas kita hafal benda ni semua dah ada dalam tubuh kita ataupun kita selalu baca. Kalau tak hafal pun kita selalu baca dan benda tu ada kat lidah kita, ada dalam tubuh kita. Maka jaga watak peribadi kita sebab syaitan juga melihat di situ. Masa kita nak berubat dia tengok kita tu, dia tengok muka kita mula-mula tengok, "Eh, muka kita macam orang takut je." ah ha, siap. Biar kita takut tetapi jangan tunjuk pada muka kita. Biar takut tu rasa dalam hati. Sebab syaitan ni dia ada kelemahan dia. Dia tak tahu apa ada kat hati kita. Dalam hati kita dia tak tahu. Allah pula dia tengok hati kita. Syaitan tak nampak tengok hati kita. Allah tengok hati kita ikhlas ke tak ikhlas. Allah tengok hati kita ni. Jujur ke tak jujur. Ha, maka jaga yang tu. Masa kita buat kerja ni. Merawat ni. Allah dia tak tengok muka kita. Inna Allah halayang zuru Dia tak tengok baju kita. Yang Allah tengok hati kita. Sepanjang kita duk baca ubat orang. Allah tengok hati kita ni. Berubah. Allah. Ingat, bila berubah habis. Berhenti. Syaitan tengok muka kita. Dia tengok, eh ni nampak muka macam takut dah ni. Ah, ha, lagi selagi dia berani lah. Dia berani bila tengok orang tu takut. Dia lemah bila tengok orang tu kuat. Ni perawat tu. Dia takut bila tengok orang tu berani. Perawat tu berani. Dia lemah bila tengok perawat tu kuat. Sebab tu bila kita pergi dekat orang sakit, jaga akhlak kita. Kita pergi, kita tengok. Subhanallah. Ha. Sifat tawaduk kita tu nampak di situ. Tengok dia orang sakit. Masya Allah. Kesiannya Masya Allah. Tak nampak takut pun. Tapi nampak sifat rendah diri di situ. Di situ setan takut dah kan kita. Belum baca apa-apa lagi. Hei. Tak baca lagi. Baru pergi duduk tepi orang sakit tu. Sebab tu akhlak ni salah satu pelajaran yang kita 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 masukkan dalam dalam modul ni. Akhlak. Kalau nak jadi perawat, pertama Selain daripada jaga sifat tu, yang tiga tadi, akhlak kena jaga. Kalau boleh kurangkan bercakap. Benda tak tahu jangan bercakap. Kelakuan kena jaga. Pakaian kena jaga. Hormat orang kena ada. Akhlak mustahak sangat. Sebab akhlak tu bukan orang nampak, jin pun nampak. Syaitan apabila masuk dalam tubuh manusia, dia akan pergi pada dua tempat. Satu dia pergi tawan dekat otak satu lagi dia bagi tawan dekat hati. Sebab tu bila orang tu dia dah tak ingat apa lagi. Dia tak ingat apa? Meraung. Maka pertama sekali kita kena tahu syaitan sudah tawan otak dia. Dia tak boleh berfikir, dia tak kenal orang, dia menjerit, dia pejam mata atau dia buka mata, maka kita kena faham syaitan pada masa tu ada dekat kepala dia. Dekat otak dia. Kita kena tahu tu. Kita kena nanti ilmu scan ni, ilmu nak kesan mana dia duduk yang tu kemudian. Kemudian baru dapat ilmu tu. Bukan senang nak dapat ilmu tu. Peringkat awal ni secara fizikalnya bila orang tu tak sedar diri, dia meracau, kita kena fahamkan benda tu jin tu masuk dalam otak dia. Dia cengkam otak, dia tawan otak. Mula-mula nak kena ni biasanya dia akan berdesing telinga dia. Sebab tu bila orang datang jumpa kita, dia saya berdebar. Dia kata saya berdebar ni. Tanya dia. Sebelum berdebar telinga berdesing tak? Dia kata telinga berdesing. Lepas tu berdebar. Tu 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 tu. Masa berdebar tu dia tengah duduk cari jalan. Mana nak duduk? Lepas berdebar sekejap dia pun wiii menjerit. Ah mana dia sampai? Dia sampai kat otak. Maka kita kena attack di otak dia. Cara cara dia sama ada kita baca tiup dekat ubur-ubur dia atau tiup dekat telinga dia atau dekat mulut atau hidung dia untuk pastikan apa yang kita baca tu sampai ke otak dia. Yang ni kita guna ayat lain, kita tak gunakan ayat yang ada dalam ni. Biasanya kalau dia masuk dekat sarah otak ni kita guna surah waqiah ayat 19. La yusaddauna anha wa la yunzifun. Tiup dekat lubuh-lubuh dia. Kena proses di sini. Jaga bila dia keluar di sini Kadang-kadang dia tak keluar terus. Dia pergi singgah dekat perut. Kita pun cari merata tak ada. Kita pun dah, dah, sedar. Boleh mengucap. Asyadu ala illallah wa asyadu ala mahanullah. Tapi perut dia dah rasa keras. Kita tengah tekan perut dia keras. Benda tu ada lagi dalam badan dia. Tak keluar lagi. Dia duduk kat perut. Di sini bahaya. Kalau perawat tu laki-laki, dia usik dekat perut dia, dia akan lari sembunyi dekat kemaluan dia. Habis tugas orang laki-laki sekat tu je. Masa tu perlukan orang perempuan Untuk merawat Sebab tu perawat ni sebenarnya Orang yang belajar ilmu ni khusus Sebenarnya dia belajar rumah saya Oh semua orang perempuan Orang lelaki ada tiga orang Sebab kita nak Apa Ajar ilmu ni kepada perempuan Sebab yang banyakkan sakit orang perempuan Orang perempuan Dan tempat yang Kalau perawat tu lelaki-lelaki ingat Yang sakitnya perempuan Dia biasanya dia akan sembunyi di tempat Yang kita tak boleh usik dia Dia duduk di situ selamat bila dia duduk di situ bahayanya apabila dia lama duduk di situ lama-lama dia jadi buat rumah kat situ dia beranak pinak kat situ di antaranya boleh menyebabkan berlakunya penyakit kanser pangkar rahim. Yang kedua dia sembunyi dekat buah dada. Kita usik-usik-usik kepala dia turun dia lari dekat buah dada. Dia duduk sembunyi kat situ. Berumah tangga kat situ beranak pinak kat situ. Boleh dikaitkan dengan penyakit kanser buah dada. Ijma' ulama' dalam perubatan Islam telah bersepakat mengatakan bahawa penyakit kanser adalah penyakit yang dibawa oleh syaitan. Maka kaedah rawatannya mestilah menggunakan kaedah Islam. Kaedah rawatan Islam. Setakat ni kaedah rawatan moden belum secara mutlaknya belum lagi dapat uh, kaedah yang betul-betul boleh memberi penyembuhan. Maka mau tak mau kita kena terima hakikat bahawa cara mengubati penyakit AIDS mesti melalui kaedah perubatan Islam iaitu halau jin tu keluar daripada badan dia biar dia tinggalkan kosong tempat dia duduk tu. Penyakit AID, penyakit kanser, leukemia, yang mana penyakit yang doktor kata tak ada ubat, dia ni sebenarnya ada kaitan dengan jin. Ketumbuhan dalam perut, fibroid dan sebagainya ada kaitan, sangat-sangat berkaitan. Maka ketahuilah bahawa jalan masuk dia kalau tak tutup Lepas keluar dia masuk lagi Jalan masuk dia Jalan masuk jin dia tak masuk Dia masuk ikut jalan dia Kadang-kadang dia masuk ke ububun Kadang-kadang dia masuk ke telinga Kadang-kadang masuk ke hidung Dia rasa macam asap Zuuuuk Masuk dalam badan dia Tiba-tiba hilang ingatan Kadang-kadang masuk ikut mulut Dia biasanya dia suka masuk daripada rongga terbuka Hidung, mulut, mata, telinga Baik Tanda Tanda orang yang jin sudah masuk dalam badan dia. Ini kena tahu. Tanda-tanda jin sudah masuk dalam badan orang tu. Di antaranya dia bersin batuk selesema yang berpanjangan. Batuk berpanjangan. Bersin berpanjangan. Selesema berpanjangan. Sebab kita tengok dalam hadis Nabi ada sebut tu. Waktu malam syaitan itu tidur di dalam rongga harsyum. Mana rongga harsyum? Ni rongga ni dia panggil harsyum. Waktu malam syaitan itu tidur di dalam rongga harsyum ni. Sebab itulah kalau orang tu asyik selsema ya, hidung meleleh, air mata meleleh ya. Dia kena keluarkan melalui harsyum. Sebab tu disunatkan kita masukkan air melalui hidung bila berwuduk. Kalau tak ambil wuduk macam tu, pagi-pagi bila kita mandi ambil air, baca selawat, tuang di tapak tangan sedut. Sedut Sedut Bagi masuk Kemudian keluarkan kehak dia InsyaAllah selesema dia hilang Bersin dia hilang Batuk dia hilang Disebut dalam hadis Dia tidur dalam rongga harsyum Sebab tu pergi hak hospital Doktor Saya selesema dah sebulan Doktor kata saya pun tak tahu nak pergi buat ubat apa dah Tak tahu nak pergi ubat apa dah Saya resedung dah setahun Doktor Tak lega-lega Ambil air baca selawat tiup Tuang tempat tangan sedut Cuba buat insyaAllah Sebab tu orang kena sihir Dia selalu batuk dan bersin Benda tu duduk kat sini Kita makan lah ubat macam-macam Tak elan Keluarkan dia, dia duduk sini Sengah lagi teruk, kena operate Lepas tu jadi pula Bersedung lagi Operate, bersedung lagi Baik buang hidung terus, buang terus. Dia duduk kat sini Gunakan kaedah lemah lembut bila kita nak berdepan dengan jin ni, pertama mula guna kaedah lembut-lembut dulu. Berunding dan berbincang. Ada setengah jin dia diam, tak mau cakap apa. Kita cakap, dari mana? Kau nak apa? Kau datang dari mana? Yang jenis macam ni susah nak berunding. Tapi kalau dia berunding, kau dari mana? Dari rumah akulah, rumah aku sebelah ni. Kau datang apa-apa? Tuan aku suruh datang. Kau tak payah datang lah. Kau balik lah. Kau datang sini buat apa? Nanti aku baca ayat Quran kau sakit. Oh yalah, aku sakit aku tak tahan. Macam ni aku nak bagi nasihatkan kau. Kalau kau balik rumah apa jadi? Aku balik rumah tuan aku marah. Okey. Awak tak payah balik rumah. Aku nak pergi mana? Macam ni. Aku ambil botol. Kau masuk dalam botol ni. Aku hantar kau tempat yang tuan kau pun tak tahu. Kau duduk situ seorang-seorang. Ha, dia tak tolonglah. Kau nak keluar kat mana? Keluarlah kat mana-mana kau. Kau keluar ke ibu kaki. Kita pun ambil botol letak ibu kaki. Kau masuk. Aku nak tolong kau ni. Kau jangan bagi tahu tuan kau. Dia kata, "Kau pun janganlah bagi tahu tuan aku kata aku masuk botol." Dia nak kena tipu tu. Masuk. Ah oh, dia cepat masuk dah. Senang je, ya? tapi kena pujuk lah. Masuk botol kena pujuk. Sebab jenis tuan hantar ni, kalau dia tak mai kacau kita, tuan dia marah dia, tak bagi makan dan sebagainya. Jadi kita duk halau dia suruh balik. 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 Memang dia balik sekejap dia datang pula. Pujuk dia masuk botol Jadi siapa kita tahu lah nanti kaedah dia masuk masuk kota tu macam mana? Ada jin yang kita kena paksa, ada jin yang kita kena pujuk sebab dia tak sekolah tinggi. Kita boleh tipu dia setengah tu. Ha? dia marah ni. Kalau kita buka rahsia ni dia marah. Tapi bukan semua jin dengar. Ha? jin yang ada kat sini lah. Okey. Itu kaedah masuk botol. Ada setengah orang ni, Ustaz macam mana kita nak masuk botol? Pujuklah Pujuk dia masuk botol Setengah tu dia masuk kerana sakit Kita pasung dia Katakan kita rasa Dia ni duduk dia tempat yang kita tak sangka Kadang-kadang duduk bawah ketiak Tadi Duduk bawah ketiak Pegang dia Aduh nak keluar dah Nak keluar dah Nak keluar dah Nanti dulu Kau nak keluar bagaimana? Nak balik rumah tuanku Kalau tuanku halau macam mana? Ha ah, ni aku susah ni Kau tak sabar balik Kau masuk botol Habis tu rumah kita kena ada botol Siap botol Tudung yang paling baik pakai gabus. Pakai gabus, cucuk. Masa dia merawat, dia bertukar suara. Jadi orang lain. Dia jadi orang tua. Orang yang merawat tu. Ah, ha, Orang tu tengah merawat-merawat, tiba-tiba tukar jadi orang tua. Maknanya, jin dah masuk dalam tubuh perawat. Kerana dia menggunakan perkhidmatan jin untuk merawat. Dalam Islam, apabila dia tak sedar diri, hukum dia mabuk. Mabuk Mabuk kan hukum dia haram Sebab ingatan dia hilang Sebab sekejap lagi bila dia sedar Hah. Dia tahu apa jadi ha, Perawat tu pun tak tahu apa jadi Dia panggil jin masuk dalam tubuh dia Dia pun ubatlah lah Orang sakit tu ha, setengah tu bukan dia ubat dia, dia cakap Pak benar betul masuk dalam badan dia Kita pun Assalamualaikum tu Waalaikumsalam Ni nak tumpang tanya tu Apa dia Orang sakit ni kena apa tu? Dia kena sihir. Siapa sihir dia? Siapa lagi? Oh, Jin tu masuk dalam badan dia pakai peti suara perawat tu. Baik. Bolehkah kita percaya? Persoalan dia. Kita nak percaya tadi ni ada asas dia. Ada asas dia. Asas dia orang tu beriman. Akhlak dia baik. Ini beriman apa? Yang cakap tu jin. Kita bukan tahu dia beriman tak beriman. Maka wajib kewajipan untuk percaya tu tak ada di situ. Tak boleh percaya. Dia akan tipu. Biasanya dia akan tipu benda yang kadang-kadang tak terfikir. Kita tanya siapa buat dia tu? Hmm, mak mentua dia lah. Ah, bergaduh kita dengan mak mentua tak pasal-pasal. Jaga. Kita pun fikir, "Ih, takkan mak mentua." Ya. Yeah. Kau tak percaya tak apa, tok bagi tahu saja. Ah, sudah. Kita pun pergi bomoh lain, tak puas hati, perawat tu pergi bomoh lain. Bila kita pergi bomoh lain, ingat jin yang sama ikut. Jin yang sama ikut. Kita pun jumpa bomoh ni. Tok, ni nak minta tumpang tengok ni. Pasal apa? Betul ke saya ni mak mentua buat? Ah ha, tak apa. Nanti tok tengok. Dia pun baca bismillah, baca Fatihah juga. Sekejap lagi dia pun. Hmm. Mm. Kita pun bagi salam. Assalamualaikum tu. Waalaikumsalam. Ini nak tanya tu. Apa dia? Saya ni siapa buat tu? Hmm. Mak mentua kau. Jin tadi juga masuk. Jin yang masuk kat rumah tu ikut pergi masuk dalam rumah ni juga. Mak mentua kau. Mak mentua kau. Kita dah mula percaya tak? Ish. Dua dah bomoh cakap ni. Takkan tak percaya. Ah, oh, pening. Tadi tak percaya. Bomo yang mula-mula bagi tahu tak percaya. Sebab mak tua kita baik. Kita tak ada duit kita minta dengan dia. Eh. Dah dua dah bomo cakap ni. Tak boleh jadi. Kena pergi jumpa bomo lain pula. Jin tu ikut juga. Ikut kita. Kita pun naik. Tanya macam tu lah. Assalamualaikum Tok. Waalaikumsalam. Tok nak tanya ni. Apa nak tanya apa? Ni saya ni. Betul kan mak tua saya buat? Dia pun tengok. Hmm. Betul? Mak mentua kau buat. Tiga. Bila tiga, bini kita tengok kita, kita tengok bini kita. Tadi kita bincang dengan bini kita yang mula-mula. Betul ke abang? Mak takkan mak buat bang. Betul lah abang pun tak ubah percaya. Masuk tak rumah kedua. Kita dah pening kepala lah Tengok bini kita, bini kita tengok kita. Ya ke? Mak buat ni. Masuk tak rumah ketiga. Bini dia kata. Mak dia lah. Tak sangka lah abang. Mak saya buat kat abang macam ni. Ah, bini kita bercakap. Tak boleh abang. Mulai pada hari ni. Kita tak payah balik rumah mak. Biar dia mati seorang-seorang Tak sangka. Mak buat kat abang macam tu. Malu ai. Ah, Dah habis jahannam. Putus hubungan antara anak dengan mak. Nabi kata. Laisal jannah. Liman kotak. Tak masuk syurga bagi orang yang putuskan hubungan anak beranak. Nampak dia tak nak bagi kita masuk syurga supaya masuk neraka dengan dia. Biayalah. Sebab tu dalam bab ni cukup kena berhati-hati sangat. Banyak dah orang kena tipu. Sebab nasib dia baik. Selepas jumpa bomo ketiga dia mai jumpa saya. Ada orang ni. Ustaz boleh tak ustaz buat bagi mak saya ni sedar sikit. Siapa? Mak bomo saya? Mak saya ni mak mentua saya lah ni. Mak bini saya. Dia buat saya ada kepatut Ustaz. Saya kata takkan mak tuan kamu nak buat kat kamu. Yang bini dia, bini kamu tu anak dia. Kalau kamu susah, dia juga susah. Biar betul. Betul Ustaz. Saya pergi tiga bomo. Ustaz ni termasuk yang keempat. Eh saya bukan untuk bomo lah. Ini <laughs> masalah. Dewa nak kata ingat kita untuk bomo. Jangan. Kita saya nak beritahu siapa belajar dengan saya. Jangan sekali-kali guna istilah untuk bomo. Kita bukan untuk bomo. Kita ni perawat. Tolong orang. Kita pun, saya pun tak ada apa. Saya pun baca ayat-ayat yang kita ajar ni. Kita baca, baca, baca. Dia pun menggigil lah. Saya pun tanya. Saya kata, saya nak tanya kamu dengan ikhlas. Walaupun kamu jahat, kamu ada sikit sifat ikhlas pun tak apa dah. Saya kata, tolong bagi tahu Saya. Sebenarnya kamu ni siapa? Diam, tak mau cakap. Saya pasang dia di mirip. Aduh, sakit. Cakap. Kamu ni siapa? Tak mau cakap. Ah, dia tak mau cakap. Bini dia pelik lah. Selalunya pergi kat rumah tu cakap bagi tahu. Ah, kita tukar ayat ni dia tak sakit tukar kena ayat dia. Di rumah kita saya nasihatkan kalau boleh masa kita rawat tu kita pasang CD ruqyah tu. kadang-kadang kita baca ni kadang-kadang tersasul. CD tu berjalan dia tak tersasul. Biar kita dikawal dengan ayat bunyi-bunyi ayat gelombang ayat tu. Baca. Lepas tu dia sakit sangat dia pun mengaku. Dia kata ada orang hantar haji ni. Siapa? Tak boleh bagi tahu. Cakap. Aduh, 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 sakit. Dia mengaku orang lain pula. Kawan dia. Ha. Pasal apa dia buat macam ni? Dia sakit hati. Sebab dia duk minta hutang tak bayar, minta hutang tak bayar. Orang tu sakit hati. Saya pun okey. Sekarang ni saya ucap terima kasih kerana kamu buat pengakuan. Harap-harap kamu buat pengakuan betul. Dan kamu bersumpah. Wallahi, wallahi, tallahi. Kalau sekiranya saya menipu, Allah akan laknat kamu. Bila datang hujan, peti akan panah kamu. Dia pun wallahi wallahi ta'allahi, saya bersumpah dengan nama Allah. Ah ha, suka dia sumpah. Takut dia. Maka saya pun tanya bini, macam mana ni? Eh lain pula ustaz. Saya tanya tiga berumah tu, dia kata mak tua saya buat. Yang ni lain pula, yang ni dia kata orang hak dia berhutang tu. Saya pun tanya, dia awak ada hutang ke? Ada ustaz. Hutang apa? Hutang dengan kawan, tak bayar. Saya tak bayar. Saya kata pergi bayar minta ampun dekat orang tu. Dia pun pergi, pergilah Mat, kalau kau buat kau sihir kat aku Mat, aku minta ampun kau lepaskanlah aku nak bayar hutang ni. Kawan dia kata apa? Ah lain kali tunjuk sombong lagi. Ah mana betul lah kawan dia buat? Dia pergi minta maaf kawan dia apa? Okey. Nampak tak? Dia jangan gunakan perkhidmatan jin walaupun dia bagi tawaran. Kita tengah ubat kadang-kadang dia datang bisikkan tau. Dia bagi salam. Assalamualaikum Kita pun waalaikumsalam Saya datang ni nak menghambakan diri pada tuan Ok lah terima kasih lah Tak payahlah Saya pun tak perlu bantuan awak Terima kasih lah Saya dah ada cara saya sendiri Dia akan datang bagi tawaran Dia ni macam bank juga Bila kita meniaga bagus Dia datang bagi tawaran untuk pinjaman ha, Dia tengok kita orang ramai Orang datang rumah kita ramai Ambil ubat dengan kita Dia pun datang bagi tawaran Tuan, kalau Tuan berkawan dengan saya, bersahabat dengan saya, saya akan tolong Tuan. Benda yang Tuan tak nampak, saya bagi tahu. Benda yang Tuan tak tahu, saya bagi tahu. Ada orang tertipu. Ada dah beramai perawat kawan-kawan saya juga tertipu. Okeylah, saya pun setujulah berkawan dengan awak. Dia ambil perkhidmatan tu untuk tengok barang hilang. Awak tolong tengok barang ni ada kat mana. Mula-mula ya, dia cakap betul. Dia kata barang ni Kereta ni orang curi... Sekarang ada dekat alamat sekian-sekian-sekian-sekian... Pum... Sekian, sekian, sekian. Pergi tengok... Betul... Ada dekat alamat tu... Ho... Yakin dia? Hebat dia? Ha, di situ mula lah... Dia mengadakan hubungan rapat lagi... Lama-lama dia akan minta... Tuan... Saya nak minta sikit je kat Tuan... Kalau Tuan boleh... Apa dia? Saya dah tolong Tuan banyak... Saya nak minta tolong Tuan satu je... Bagilah saya asap seminggu sekali... Ah ha, dia mula minta. Seminggu sekali je tau. Asap je tau. Yelah tuan. Seminggu sekali bagi asap. Lama-lama kita minta tolong dia benda besar sikit. Dia pun buat. Dapat. Dia bagi tahu Betul. Kita pun nak test. Kau jangan tipu aku. Aku nak test kau. Nombor ekor bulan ni naik berapa? Oh, dia pun. Uh, first price. 6303. Sekali lagi 6303. Aku beli, kau tak kena kau jaga. Kita pun pergi beli. Tapi jangan tulis, jangan tulis, jangan beli. Nombor ni nombor rekaan saja. Nombor kereta saya sebenarnya. Ada orang beli tu. Kena nombor satu. Saya tak tahu. Nombor tu 6303. Saya pergi ceramah macam ni ya. Eh? Beli. Itulah. Lepas beli tak apa tu. Ajak kita makan belanja kita tu. Lepas makan baru bagi tahu. Jangan, jangan. Kita beli-beli betul kena first Lagi lagilah. Maka dia datang minta permintaan yang lebih sikit. Dia kata, "Tuan, saya nak minta makan asap dua hari sekali." Tadi hari tu kan janji seminggu sekali. Betullah, tuan. Tapi kan saya bagi perkhidmatan banyak dekat tuan. Tuan dapat untung banyak. Okeylah. Dua hari sekali je tau. Dia akan tarik kita. Shibren bi Shibren, sejengkal demi sejengkal. Esok habis. Jaga. Benda ni dah banyak orang hancur. Jaga nak.